Pilihan Raya Umum Negeri Sabah ke-17 yang sedang berlangsung menyaksikan pertarungan sengit dan mendebarkan melibatkan gabungan tokoh politik berpengaruh, muka baru serta calon luar jangkaan. Antara saingan yang paling menjadi tumpuan ialah di Don Bongawan dalam Parlimen Kimanis. Penyandang dari warisan Dr. Daud Yusuf bakal dicabar oleh Ahli Parlimen Kimanis merangkap timbalan Menteri Luar dari Barisan Nasional Datuk Muhammad Al-Amin. Turut menyertai perebutan ini ialah bekas Ahli Parlimen Kimanis, bekas Menteri Luar Negeri dan Senator Tan Sri Anifa Aman yang bertanding atas tiket gabungan rakyat Sabah. Pertarungan sembilan penjuru ini turut menyaksikan penyertaan Dolores Michael Star Sabah, Ridzwan Firdaus PN, Royston Advent PIS, Muhammad Haris Muhammad Tahir, Calon Bebas, Peter Matinjal KDM dan Husin Dasar PPRS. Bagi tiga nama besar Dr. Daud, Muhammad Al-Amin dan Anifah, saingan ini bukan sahaja soal membangunkan kawasan tetapi penting sebagai penyumbang kepada jumlah kerusi yang diperlukan parti masing-masing untuk membentuk kerajaan negeri. Suara TV berkesempatan menemui Datuk Muhammad Al-Amin yang menjelaskan bahawa beliau bertanding bukan sekadar mengejar jawatan baru tetapi kerana diberikan mandat oleh pucuk pimpinan Barisan Nasional untuk memastikan kemenangan di Dun Pengawan. Ah, itu kena tanya Presiden Parti lah <laughs> Kita bertanding ni bukan uh, Menggunakan platform Parti biasa-biasa This is Barisan Nasional Parti yang besar Parti yang punya Pengalaman Dan punya perkiraan yang Begitu rapi Untuk meletakkan mana-mana calon bertanding Itu uh, Perkiraannya amat rapi Itu sebabnya saya apabila dipanggil pun dan diterangkan justifikasi kenapa saya harus bertanding itu saya rasa agak um, berat bukan berat soal tetapi ya tanggungjawab itu besar kan dan kita tahu yang orang nampak bacaan biasa itu ialah pengawal ini adalah salah satu kerusi yang panas ditandingi oleh giant raksasa kata mereka begitu jadi itu sebabnya antara sebab kenapa. Parti telah mengambil keputusan untuk meletakkan calon yang heavyweight juga. Saya tak perasan pun saya, saya, saya ini calon heavyweight. Kan? Tapi itu keputusan parti setelah mengambil banyak perkiraan. Dan... Menurut Muhammad Al-Amin, keyakinannya datang daripada kekuatan asas barisan nasional Diki Manis serta rekod kerja yang telah dibuktikan kepada masyarakat sejak lima tahun lalu. Beliau percaya bongawan menginginkan kesinambungan pembangunan. Dan atas cabaran itu saya sahutlah sebagai ketua UMNO bahagian Kimanis, sebagai ahli parlimen Kimanis yang baru lima tahun berkhidmat. So saya cukup optimis, cukup, yakinlah dengan base yang kita ada, dengan rekod yang kita ada, dengan kepercayaan yang rakyat beri terutama yang kepada pendukung-pendukung bercanda -pendukung nasional dan rakyat yang menyokong kita saya fikir kita ada tempat dalam pilihan raya negeri untuk DUN mengawal ini. Bagi Muhammad Alamin, menguruskan parlimen dan DUN bukan masalah kerana selama ini itu jugalah tugas hakiki beliau. banyak, ya. tapi apabila saya menjadi ahli parlimen, antara fokus utama saya itu untuk menyelesaikan okay, masalah besar infrastruktur asas, jalan raya, elektrik, air dan juga akses pendidikan itu saya letakkan dalam agenda yang kehadapan dalam uh, membawa perimbangan Kimanis mengawad dan membakut ini ke hadapan ya. Saya bagi contoh. Uh, puluhan tahun penantian rakyat di Indun Mengawad ini. Jalan raya di sebelah Ulu Mengawad, Ulu Kimanis sampai ke Ulu Membakut ini. Ini adalah jaringan jalan raya cukup penting, cukup panjang, penduduk agak ramai. Tetapi jalan rayanya terlalu uzur. sebabnya saya letakkan antara prioriti yang utama saya. Ya, jadi saya usaha keras, saya jumpa menteri, jumpa timbalan perdana menteri, jumpa perdana menteri. Alhamdulillah dapat kelulusan menaik taraf jalan Bukit Manggis sejauh 29 km berjumlah 126 juta ringgit. Ini yang saya katakan sebagai projek berimpak tinggi. Ya. Dan uh, sekolah di sana ada empat buah sekolah. SK Sumbiling ada, SK Biging ada, SK Ulu Rumbanggar dan sampai ke SK SK Temalang sebelah Mabakut. Jadi apabila jalan ini nanti siap, ianya akan uh, memudahkan dari segi pembangunan sosial ekonomi rakyat. Eh, uh, membawa keluar hasil pertanian mereka mudah ke pekan, ke tamu. Yang penting anak-anak ke sekolah, tak lagi lambat datang sekolah. Jalan sudah cepat, guru-guru untuk ke sekolah lebih mudah. Uh, penduduk nak keluar ke hospital lebih mudah. Jadi, pada ini adalah uh, keperluan akses kita. Dan harus diingat, di kawasan itu ada ladang-ladang sawit. Dan itu adalah um, apa nama? aktiviti ekonomi yang ada di kawasan tersebut. Jadi, kalau ada infrastruktur yang begitu baik, saya cukup yakin uh, aktiviti ekonomi itu akan dapat berkembang dengan lebih cepat dan lebih berkesan. Muhammad Al-Amin yakin rekod perkhidmatannya selama ini akan dinilai dengan adil oleh pengundi Dun Bungawan untuk memberi sokongan kepada beliau dalam PRN kali ini. Dan uh, dari sekolah juga, ya, pendidikan juga antara fokus utama saya. Sekolah-sekolah uh, uzur banyak di kawasan Parlimen Kimanis, Bengawan dan juga di Membakut. Apabila uh, saya menjadi timbalan Menteri Pendidikan, saya gunakan platform itu sebaik mungkin ya, untuk mengangkat sekolah-sekolah naif Gantian penuh. Lapan buah sekolah kita berjaya angkat. Jadikan gantikan dengan sekolah yang baru sekarang ini. Paling dekat di sebelah sini saja, tak sampai lima minit. Yang sekepakan ke -manis. Sekolah itu sudah puluhan tahun berdindingkan papan, melantaikan papan masih. Tapi Alhamdulillah sekarang sudah cantik. Terus tergap indah. Standard itu saya lihat itu standard sekolah menengah. Hampir 20 juta ringgit. Jadi kita dapat kelulusan sebuah loji air Uh, diluluskan 40 juta uh, uh, di Bengawan. InsyaAllah akan dimulakan dalam sedikit masa lagi lah. Untuk kita memastikan bekalan air bersih dapat dinikmati oleh para penduduk di kawasan uh, Bengawan ini. Uh, elektrik, kita ada power plant di sini tetapi mengecewakan ya. Persepsi rakyat power plant dekat kenapa selalu ada black out? Kenapa karun selalu mati? Ya, sepatutnya tak pandai blackout. Sebab power plant sebelah rumah saja so mereka punya persepsi begitulah. Tapi bila saya teknikal itu bukan cerita begitu. So maknanya uh, harus ada penek tarafat sistem elektrik di Sabah ini uh, apatah lagi di Bengawan ini. Ditanya mengenai kempen membenci persekutuan, Muhammad Al-Amin menjelaskan pentingnya kerjasama dua hala antara kerjasama negeri dan kerajaan pusat bukan sekadar retorik politik. Uh, isu sebegini akan timbul setiap kali election. Ini bukan isu baru setiap kali pelajaran lagi isu ini akan ditimbulkan. Dan kita kena bagi pemahaman penjelasan dalam sistem federalisme begitulah. Dia tidak boleh bekerja sahala, dia kena kerja dua hala. Dan kita kena fahamkan rakyat. Tapi bukanlah mana setiap setiap kuasa itu kita berpadukan kepada kerja pusat. Kita juga punya kuasa, kerja negeri juga punya kuasa. Kita ada state list, kita ada federal list, kita ada concurrent list juga. Maknanya kita kena uh, bawakan kuasa-kuasa yang ada dengan kerajaan negeri kita pertahankan. Kita perjuangkan. Termasuk MA63. Kita, MA kita perjuangkan sehabis baik. Beliau turut menegaskan bahawa perjuangan MN63 bukan milik mana-mana parti baru tetapi Termasuk adalah hasil usaha Barisan Nasional sejak 2016 Sahabis lagi. Baik. Saya nak sebut perjuangan MN63 ini adalah perjuangan Barisan Nasional. 2016 apa bila komiti di, di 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 dibuat oleh Patan Perdana Menteri semasa Najib waktu itu. Belasan Nasional dia form komiti untuk kita melihat cara pelaksanaan MN 63 dan apa yang tertinggal, apa yang terlupa, apa yang terandalkan akan dikembalikan. Itu adalah aku janji. Kan oleh Belasan Nasional pada waktu itu. Eh jangan katalah eh, BN ini Barua Malaya, BN ini orang suruhan Malaya, itu tak betul lah. Ini hanya persepsi yang timbul setiap kali pilihan raya di Sabah ini. Ahli Parlimen Kimanis ini turut menyeru rakyat menilai secara rasional rekod perkhidmatan semua calon dan parti berdasarkan bukti dan hasil. Banyak parti yang telah memerintah negeri Sabah ini. Dari zaman dulu ya. Saya ambil yang empat ke belakang. Kerajaan yang punya track record, yang baik adalah kerajaan Bahasa nasional. Pemerintah kerajaan pemerintah tetapi tak dapat buat apa-apa. JARES lima tahun pemerintah tak ada perubahan yang signifikan yang di yang ditonjolkan oleh kerajaan JARES Jadi maknanya rakyat dah nampak. Itu sebabnya kita konsisten dengan agenda perjuangan daripada dulu hingga kini. Rakyat didahulukan. Pembelian rakyat didahulukan. Program-program rakyat itu kita perbanyakkan. Menjaga kesejahteraan rakyat. Yang paling penting, kita nak selesaikan keperluan asas rakyat itu. Ha, yang masuk sejalan raya, air dan juga uh, elektrik. Uh, kita bukan hanya cakap janji orang sabar, janji terang bulan. Kan? <laughs> kita janji, kita buat. Kita buat dulu, baru kita janji. Tapi parti lain baru nak berjanji kita dah buat baru kita akan janji lagi. Jadi maknanya rakyat ini akan rakyat akan nilai lah. Saya fikir mereka akan sama-sama dengan kita lah. Saya merayu kepada para pengundi yang saya kasih sekalian lah. bersama-sama dengan saya sebagai ahli parlimen dan juga insya Allah menjadi adun pengawan. Sama-sama kita angkat pengawan ini ke satu tahap yang lebih membanggakan. Kita majukan pengawan, kita bangunkan pengawan, berasaskan uh, rekod yang kita ada. Percayalah apabila kita ada kerjasama yang baik ini, saya tak akan persiasiakan orang-orang bangawan, orang-orang kemaris insyaAllah. Undi Barisan Nasional pada 29 hari bulan nanti.